Kesemua 30 ahli parlimen daripada Barisan Nasional yang menang pada PRU15 lalu akan dipanggil menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah secara individu pada jam 10.30 pagi. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sanglang Muhammad Syukri Ramli sah dilantik sebagai Menteri Besar Perlis Baharu. Majlis mengangkat sumpah jawatan berlangsung di hadapan Raja Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail di balai menghadap Istana Arau pada Selasa. 10 ahli Dewan Undangan Negeri Adun daripada Barisan Nasional dan Pakatan Harapan mengangkat sumpah jawatan sebagai ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Exco dalam Kerajaan Perpaduan Negeri Perak. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.